saya, yang paling besar ialah orang Melayu sendiri. Orang Melayu tidak rasa bangga dengan bahasa ibunda mereka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel Labas Studio. Bagi anda yang first time di channel ini, saya ucapkan selamat datang. Welcome to my YouTube channel. Selamat bergabung di channel ini. Bagi anda yang telah subscribe ini channel, saya ucapkan terima kasih. Salam persahabatan, salam perdamaian, salam serumpun kepada anda yang tengah menonton video dalam channel ini. Sebagai makluman, Labas Studio merupakan channel YouTube daripada Sabang Malaysia dan lebih kepada konten video reaction. Sekarang ini bulan Ramadan guys. Selamat berpuasa, selamat bertarawih. Puasa tahu, jangan tak puasa. Dan kali ini Labas Studio akan buat satu video reaction yang berjudul Orang Melayu Malu Cakap Melayu. Orang Melayu Malu Cakap Melayu. Dan sebelum itu, video ini saya dapat daripada channel Sinar Harian guys. Seperti biasa, jangan lupa berikan sokongan dan dukungan kepada channel Sinar Harian dengan memberikan subscribe, like, share dan juga komen-komen yang membina guys. Tanpa basa-basi guys, ayo kita sama-sama simak video ini. Kiraan 3, 2, 1, go. Setuju dengan pandangan Datuk Q bahawa dia bersetuju dengan pandangan Datuk Q yang sebelum ini guys. Dan bagi saya, yang paling besar ialah orang Melayu sendiri. Orang Melayu tidak rasa bangga dengan bahasa ibunda mereka. Ada orang Melayu yang lebih bermegah dengan bahasa lain, bahasa Inggeris, bahasa Perancis dan sebagainya. Jadi sebelum kita nak menjual bahasa kita di keluar negara, memang saya setuju, patutlah ada usaha untuk kita sendiri mencintai bahasa kita, menghormati bahasa kita agar bahasa kita dihormati oleh orang lain. Jadi saya bersetuju usaha pada peringkat negara perlu ditingkatkan, dan yang paling penting ialah sikap. Saya selalu mendapati bahawa tak ada rasa bangga, language pride dalam kalangan orang Malaysia, apalagi dalam kalangan orang Melayu terhadap bahasa ibunda sendiri. Dan hilangnya atau tiadanya konsep language pride itu sama juga tiadanya konsep language identity, iaitu jati diri yang dikaitkan negara, bangsa dan bahasa. Oleh sebab itu, senang saja orang Melayu menganuti bahasa lain, menggunakan bahasa lain pada tahap situasi-situasi kenegaraan dan kebangsaan. Walhal kalau kita lihat semangat kebangsaan dan semangat cintakan bahasa dalam kalangan orang Indonesia sangat tinggi. Saya setuju. Jadi oleh itu, saya memang menyokong apa-apa usaha ataupun gerakan untuk menyedarkan orang Malaysia, terutama orang Melayu, untuk mencintai, menyayangi dan menghormati bahasa kebangsaan sendiri. Namun begitu, saya tidak menolak usaha yang amat berhormat Perdana Menteri kita untuk meluaskan penggunaan bahasa Melayu pada tahap antara tahap sekurangnya dulu pada tahap ASEAN. Kerana kalau kita hanya menumpukan perhatian pada tahap negara saja, peluang itu tidak digunakan untuk menyebarluaskannya. Jadi bagi saya, usaha itu mestilah selari pada tahap kebangsaan, pada tahap kenegaraan. Demikianlah video daripada channel Sinar Harian guys. Dan dalam video ini jelas beri kita makluman dan maklumat bahwa orang Melayu tidak berasa bangga dengan bahasa Melayu. Bagaimana dia mau menjual bahasa Melayu keluar, sedangkan orang Melayu itu sendiri yang tidak mahu dan malu bercakap dalam bahasa Melayu guys, dan lebih mengagungkan bahasa asing berbanding dengan bahasa sendiri. Dan ini menjadi satu bebanan kepada kerajaan apabila kerajaan mengumumkan untuk menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa kedua di ASEAN. Kenapa jadi beban? Karena rakyatnya sendiri yang belum menguasai sepenuhnya bahasa Melayu itu yang menyebabkan ianya ditolak oleh Indonesia guys. Apa yang perlu dibuat oleh Malaysia? Malaysia perlu belajar dengan Indonesia bagaimana Indonesia memperkasakan bahasa Indonesia di Indonesia guys.
dan usaha yang berterusan, bukan hanya usaha hanya 1-2 tahun. Ini memerlukan usaha yang berpanjangan bagi memperkasa legasi bahasa Melayu itu untuk terus berkembang dan dapat dipraktikkan dalam pengucapan seharian bersama dengan ahli keluarga. Konsep menghormati bahasa sendiri itu sangat penting. Apabila kita tidak menghormati bahasa sendiri, maka kita tidak akan bercakap dengan bahasa sendiri karena lebih menghormati bahasa orang lain. Itu yang menyebabkan bahasa kita semakin lama semakin ketinggalan ke belakang. Perkara penting yang perlu difahami di sini ya, peranan pihak pemerintah. Saya mengambil contoh di Indonesia, sebab di Indonesia perkembangan legasi bahasa Indonesia itu sangat pantas dan sangat laju. Dan apa yang lagi menarik di Indonesia, tidak mengambil kira sama ada suku kaum Cina yang ada di Indonesia, suku kaum India yang ada di Indonesia, suku Jawa yang ada di Indonesia, suku Sunda yang ada di Indonesia. Semua itu bersatu dalam satu bahasa, yaitu bahasa Indonesia, dan mereka wajib menguasai bahasa Indonesia itu sendiri, guys. Sekiranya betul-betul mengangkat martabat bahasa Melayu itu, semua bangsa yang ada perlu disatukan dalam satu bahasa, dan mereka perlu mahir berbahasa agar mereka dapat menanamkan bahasa itu ke dalam diri dan menghormati dan juga melontarkan bahasa itu sendiri, guys. Barulah secara otomatis bahasa Melayu itu terangkat dengan sendirinya melalui tutur kata daripada warga yang ada di Malaysia, guys. Itu sedikit sebanyak pandangan daripada Lebah Studio. Mungkin Anda mempunyai pandangan sendiri pada video ini, Anda boleh komen di bawah. Sekian, jumpa lagi di next video. Assalamualaikum, bye bye.